dia kata teringin nak bercakap dengan Zakwan Adha sebagai pemain bola sepak kegemaran beliau. Okey, selalunya kita dah ada beberapa kali dah buat dengan pemain bola sepak. Diorang macam malu-malu juga nak buat benda ni kan. Betul? Tapi berbeza dengan Zakwan Adha. Zakwan boleh berlakon. Wow, tengok istimewa siapa. Jom dengarkan diri dia. Hello, hello, hello. Sambung selebriti di Petang Era. Salam kosong kosong. Hello, assalamualaikum. Assalam. Farah. Ha, ya. Farah kat mana eh? Dalam KTM. Dalam KTM. Ha. Apa? Farah nak pergi mana? Nak pergi nilai. Nak pergi nilai. Boleh buka bos sekali. Apa? Orang ni datang rumah. Datang rumah? Siapa ni? Kenapa? Kita nak awak kat rumah lah. Tahu ke rumah kawan? Boleh. Tahulah. Ha? Macam mana? Farah ada boyfriend tak ni? Tak ada. Tak ada. Betul kan? Betul. Tapi Farah tahu ke siapa yang nak ajak keluar kat puasa ni? Taklah. Tahu ni siapa? Tak tahu siapa macam mana nak keluar buka puasa? Tak tahu siapa ni. Macam mana lah janji minat? Banyak sangat peminat tu tak tahu kan satu. Wah, Farah ni. Apa kan? Ni Zakwan eh. Ha? Abang Zakwan eh. Abang Zakwan? Tak payah main-main. Saya dah checking lah ni. Apa Abang Zakwan tu? Walah, jangan lah. Abang jangan, nanti saya nangis. Sebab lah, aku tahu siapa. Nampak. Jadi ke tak? Jadi apa? Apa? Kalau awak Zakwan je jadi. Allah, kalau saya bukan Zakwan? Kalau awak bukan Zakwan, awak kena jadi Zakwan juga. Saya betul Zakwan. Nanti Ayu Raudah marah macam mana? Ajaklah dia sekali. Dia sekali ke? Zakwan, training tak petang ni? Hai, untunglah badan Zakwan ajak makan malam. Kau rasa? Saya kan nilai rumah kita dekat je. Betul ke ni? Yes, awak sedang bercakap dengan Zakwan Adha. Saya nak nangis. Saya dan saya harapkan sokongan daripada Farah seterusnya lah. Terima kasih banyak-banyak. Ya Allah, saya duduk 12 tahun saya minat awak. Ya Allah, terima kasih. Saya nak sampaikan salam kosong-kosong kepada peminat bola sepak dan seluruh warga Johor Darul Takzim. Daripada saya, Muhammad Zakwan Adha, kosong-kosong lah. Minta maaf kalau ada saya salah lagu atau apa-apa yang mengguris hati semua.